Halo guys, salam sejahtera. Berita hari ini saya kongsikan kepada anda daripada Sinar Harian. Anwar dakwa PH perolehi majoriti bentuk kerajaan. Petaling Jaya, Pakatan Harapan PH sudah mencapai persefahaman dan persetujuan dengan rakan gabungan untuk membentuk kerajaan selepas mendapat kenaan yang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Ria Atuddin Al-Mustafa Bilasyah. Tanpa menamakan gabungan mana yang akan menyertai kerajaan baru itu. Anwar sebaliknya menegaskan mereka telah memperolehi majoriti melebihi 111 kursi parlimen. Kita terima keputusan dan hormati pilihan raya. Kita PH adalah blok terbesar, tetapi kita faham tiada parti perolehi majoriti dalam parlimen dan memerlukan beberapa proses perbincangan. Kita ingin memaklumkan bahwa kita telah capai persefahaman untuk membentuk kerajaan dan ia akan terlaksana selepas diperkenakan yang di Pertuan Agung yang diputuskan, katanya ketika sidang akbar di pusat media PH yang salah sebuah hotel di sini pada awal pagi Ahad. Turut hadir Presiden Parti Amanah Negara Muhammad Sabu Setiausaha Agung Adab Antoni Loki dan Presiden Parti Ikatan Demokratik Muda. Sementara itu ditanya sebab keputusan PH tidak menamakan gabungan yang bakal menyertai kerajaan baru bakal dibentuk nanti, ahli parlimen Tambun itu menjelaskan masanya belum tiba untuk membuat demikian. Halo guys, salam sejahtera. Berita hari ini, berita mengejutkan hari ini daripada Metro. Akuan bersumpah ahli parlimen BN tak sah, Zahid. Kuala Lumpur, mana-mana ahli parlimen dari Barisan Nasional BN yang menandatangani sebarang dokumen terutama akuan bersumpah untuk menamakan siapa saja sebagai Perdana Menteri adalah tidak sah. Pengurusi Barisan Nasional BN Datuk Seri Ahmad Zahid berkata tindakan itu melanggar perlembagaan parti. Beliau pada masa sama berkata sehingga kini BN tidak melakukan sebarang rundingan dengan mana-mana pihak termasuk Pakatan Nasional BN. Halo guys, salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Berita hari ini saya kongsikan kepada anda daripada Berita Harian. PRU15 Zahid Ismail Sabri hadir pertemuan BN PH. Kuala Lumpur, beberapa pemimpin Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH mula tiba di Hotel Sri
di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan untuk membincangkan pembentukan kerajaan. Antara wakil daripada BN yang dilihat sudah hadir ialah pengerusinya Datu Sri Ahmad Zaid Hamidi. Turut hadir Naib Presiden UMNO Datu Sri Ismail Sabri Yaakob dan Datu Sri Muhammad Khalid Nurdin. Sementara wakil PH ialah Presiden Amanah Muhammad Sabu Setiausaha Agung, PKR Datu Sri Safiuddin Ismail dan pengerusi PH Melaka Aldi Zahari. Salam sejahtera. Berita hari ini saya kongsikan kepada anda daripada Berita Harian. Zahid tiada hak putuskan kerjasama BN dengan PH. Kuala Lumpur, hanya Majlis Tertinggi MT Barisan Nasional BN boleh membuat keputusan berhubung pembentukan kerajaan campuran antara BN dan Pakatan Harapan. Naib Presiden UMNO Datu Sri Ismail Sabri Yaakob berkata Presiden Parti Datu Sri Ahmad Zaid Hamidi dan Biro Politik tidak mempunyai hak untuk memutuskan mengenai perkara itu. Presiden tiada hak. Biro Politik pun tiada hak. Hanya MT BN sahaja boleh membuat keputusan, katanya kepada media di sini hari ini. Beliau bersama beberapa kepimpinan BN dilihat sudah tiba di hotel. Di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan dengan Wakil Pakatan Harapan PH bagi membincangkan mengenai pembentukan kerajaan campuran. Sehingga kini Ahmad Zaid yang juga pengerusi BN sudah tiba di hotel bagi tujuan itu. Pengerusi PH Datu Sri Anwar Ibrahim juga dilihat sudah tiba. Ketika ditanya mengenai jemputan pertemuan ini, Ismail Sabri berkata beliau dijemput Setiausaha UMNO Pahang. Semua ahli parlimen Pahang dijemput, katanya. Halo guys, salam sejahtera. Terima kasih masih berada di channel ini. Berita hari ini saya kongsikan kepada anda daripada Berita Harian. PRU 15 Zahid Ismail Sabri hadir pertemuan BN PH. Kuala Lumpur, beberapa pemimpin Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH mula tiba di Hotel Sri. Di sini dipercayai bagi mengadakan pertemuan untuk membincangkan pembentukan kerajaan. Antara wakil daripada BN yang dilihat sudah hadir ialah pengerusinya Datu Sri Ahmad Zaid Hamidi. Turut hadir Naib Presiden UMNO Datu Sri Ismail Sabri Yaakob dan Datu Sri Muhammad Khalid Nurdin. Sementara wakil PH ialah Presiden Amanah Muhammad Sabu Setiausaha Agung, PKR Datu Sri Safiuddin Ismail dan pengerusi PH Melaka Aldi Zahari.